Pengumuman kerajaan melaksanakan perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP bukan sahaja melegakan orang ramai untuk bergerak bebas, malah golongan penjaja dan peniaga mula berniaga. Namun prosedur operasi standard SOP yang dikenakan kepada mereka dilihat membebankan. Mana tidaknya mereka perlu mematuhi SOP yang dikenakan bagi membolehkan mereka untuk kembali berniaga. Ikuti laporan yang disediakan. Setelah lebih 3 bulan ditutup, pasar Jalan Raja Bot Chow Kit mula dibuka kepada peniaga dan pengunjung. Kali ini dengan SOP yang ketat dikenakan oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Antaranya peniaga dan penjaja perlu membuat saringan COVID-19. Namun bagi mereka, ia membebankan dan menyukarkan mereka untuk mendapatkan kebenaran berniaga sehinggakan ada lot perniagaan kosong. Lepas tu saya minta dengan pengarah bandaraya bagi perlesenan, dia orang dah bagi surat dan dia orang dah pergi hantar pun KKM tak nak layan. Kat mana ke peniaga nak buat yang penjaja ni? Masalah penjaja kalau nak buat di luar, dah 3 bulan dia orang dah tak peniaga. Lagi satu, dia orang kalau nak buat di luar, 300 ringgit satu orang. Sekarang ni dengan keadaan macam ni, dah 3 bulan tak peniaga kan. Macam tu lah, nak buat pun 300 lebih. Kita pun tak mampu pun. Yalah, cuti dah 3 bulan. Cuti dah 3 bulan. Sekarang ni tu lah, kalau boleh KKM datang lagi buat saringan sekali lagi. Menurut Setiausaha Agung Persatuan Penjaja dan Peniaga Kecil Melayu, Syarin Darus, peniaga-peniaga perlu membuat saringan terlebih dahulu sebelum diberikan pas kebenaran berniaga. Beberapa peniaga kita ni, seramai 200 orang, tidak dapat menjalankan semula perniagaan. Disebabkan pihak APBT atau pihak Dewan Bandaraya berkehendakkan peniaga-peniaga memulakan perniagaan mesti mendaftar ke pihak APBT, mendapatkan satu pas untuk mereka meneruskan perniagaan. Jika tidak ada surat saringan, jadi tidak dibenarkan menjalankan perniagaan. Sementara itu, waktu perniagaan mereka juga dihadkan, bermula jam 6 pagi sehingga 2 petang. Selain laluan masuk ke pasar berkenaan hanya dibuka kepada 2 laluan sahaja. Pelaksanaan itu menyebabkan pasar yang sering dipenuhi orang ramai kini menjadi suram. Kita ni menyaga orang dah susah nak masuk. Lepas tu pukul 2 dah habis, bagilah pukul 4 ke pukul 5. Barulah boleh. Ada duit ni tak ada, tak laku dah, orang dah tak ada, tak susah nak masuk. Macam mana tu? Minta tolonglah. Sampai pukul 5 ke? Kompak ke, lanjutkan. Lepas tu 1 minggu dah cuti, 7 hari dah cuti, Senin, Khamis. Mana nak dapat duit? Mereka berharap pihak DBKL dapat memanjangkan waktu perniagaan sehingga jam 4 petang. Dianggarkan lebih 1,000 lot perniagaan yang ada di Pasar Jalan Raja Bot Chow Kit ini. Tetapi tidak sampai separuh daripada peniaga itu sudah mula berniaga. Mereka memahami dan akur SOP yang dikenakan oleh kerajaan. Namun bagi mereka, ia begitu membebankan untuk memenuhinya. Justru itu, mereka berharap pihak terbabit dapat melonggarkan sedikit syarat-syarat yang dikenakan agar mereka dapat kembali berniaga. Zarizafi Abdul Aziz, Berita TV9.